Menurut pakar transfer iaitu Fabrizio Romano, Raheem Sterling telah sah pindah ke Chelsea dengan harga 45 juta pound. Assalamualaikum dan selamat datang ke Palbola Studios. So hari ni kita nak sembang sikit pasal Raheem Sterling, pemain baru yang didatangkan oleh Chelsea. Akhirnya Chelsea selepas kehilangan banyak player, banyak jugalah. Dah lah secara free. Dan mereka ni tak dapatkan lagi player-player baru. Dan dia kata nak dapatkan Rafinha pun tak dapat. Mereka dah lah hijack daripada Arsenal. Patutlah ni nak terlepas kepada Barcelona. Dan akhirnya selepas banyak spekulasi, tiba-tiba mereka ni berjaya mendapatkan Raheem Sterling daripada Manchester City. Dan aku tak dapat bayangkan, awaklah Manchester City mereka lepaskan Raheem Sterling dekat rival mereka. Dah lah hari tu lepaskan Gabriel Jesus dekat Arsenal. Lepas tu lah ni lepaskan Raheem Sterling dekat Chelsea pula. Uish, mereka ni memang lain macam lah. Dan kemungkinan aku rasa mereka nak jual dua player ni adalah disebabkan untuk cover transfer mereka lah. Mereka dah beli Haaland, mereka dah beli Calvin Phillips, dah beli Julian Alvarez. Dan dikatakan lah ni nak dapatkan Marc Cucurella pula. Dan Raheem Sterling ni masih lagi berbaki satu kontrak bersama Manchester City. Dan apabila Manchester City berjaya menjual dengan 45 juta pound, tu kira memang bagus lah. Bagus untuk City dan bagian untuk Chelsea. Dan yang paling menarik, Raheem Sterling ni adalah pemain betul-betul diinginkan oleh Tuchel. Bukanlah Tok Boli nak, tapi memang Tuchel nak dapatkan dia. Tuchel yang sendiri bagi tahu dia, Tuchel sendiri cerita plan dekat dia macam mana kita nak buat musim depan. So apabila Tuchel ni nak dapatkan Raheem Sterling ni, memang betul-betul dia nak guna Raheem Sterling lah. Dan Raheem Sterling ni dikatakan akan berada di Chelsea sehingga pada tahun 2027. Dan lah ni dia baru je 27 tahun. Dan kontrak dia akan habis dekat Chelsea lebih kurang pada umur 32 tahun lah tentu. Dan gaji yang akan diterima oleh Sterling dia katakan lebih kurang macam 300,000 hingga ke 350,000, yang membuatkan gaji dia ni lebih daripada Kante. So bila Chelsea bayar 45 juta pound untuk seorang player yang nak habis 1 tahun lagi kontrak dekat Manchester City dan bayar gaji dengan sangat tinggi, mesti ada something yang special untuk seorang player ni yang membuatkan Chelsea nak dapatkan dia. Dan kalau untuk pengetahuan apa, Raheem Sterling ni dia pernah main dekat 4 kelab EPL iaitu Queen's Park Rangers, Liverpool, Manchester City dan kali ini adalah Chelsea. QPR tu tak apalah, dia pernah main untuk 3 top EPL punya kelab, Liverpool, MC dan juga Chelsea. Memang legend lah dia ni. Dan walaupun dia ni adalah seorang player England, dia ni dilahirkan di Jamaica. Dan dia ni boleh dikatakan senior lah dekat England sebab berjaya mendapatkan 77 cap bersama England dan sudah pun menjanakan 19 gol untuk England. Dan kalau hampa nak tahu satu fakta menarik, Raheem Sterling ni hampa nak tahu tak? Yang hampa duk kata player noob lah, player tak style lah, bukan superstar lah. Dan ni adalah antara 3 player sahaja antara banyak-banyak player yang pernah main under Guardiola yang telah skor lebih daripada 100 gol bersama Pep Guardiola. Hambalah dalam Lewandowski, dalam Thomas Muller, dalam Aguero, dalam David Villa, dalam Thierry Henry yang pernah main bersama Pep Guardiola. Hanya ada 3 player saja yang berjaya skor lebih daripada 100 gol. 3 player itu adalah Lionel Messi dengan 200 lebih gol, Sergio Aguero dengan 120 gol, dan yang ketiga adalah Raheem Sterling. Aku rasa Raheem Sterling ni memang underrated lah. Walaupun kita tengok dekat total game dia ni bukanlah prolific, sebab dia ni mengambil lebih daripada 200 game untuk skor lebih daripada 100 gol bersama Manchester City. Tapi okey lah, lebih kurang 1 gol per 2 game kan, okey lah. Dan Raheem Sterling ni ramai yang mengatakan dia ni selalu miss open big chance kan. Yang paling kita ingati lah pada waktu quarter final lah, waktu UCL lah tu di perlawan dengan Lyon. Tentu memang kalah, memang kira Sterling ni dipersalahkan lah. Walaupun player-player lain pun patut dipersalahkan, walaupun Pep Guardiola sendiri pun patut dipersalahkan sebab overthinking. Tapi Raheem Sterling time tu lah yang paling dipersalahkan sebab dia miss open big chance. Depan dia shoot tak masuk mat. Pedih. Dan dia ni bagi aku adalah seorang player yang sangat underrated. Dan dia ni sangatlah clinical bersama Manchester City. Dalam 132 big chance bersama Manchester City, dia telah skor 63 gol bersama mereka. Walaupun dia telah melepaskan 69 big chance, lebih daripada chance yang dia skor. Tapi kalau hampa nak tahu, dalam period bersama dia Manchester City waktu 2016 tu, kalau nak compare dengan Kane dan Salah, mereka ni lagi banyak miss open big chance. Kita dah nampak Raheem Sterling ni sebab Raheem Sterling ni dia miss open big chance dekat big game. Itulah yang membuatkan kita nampak dia ni selalu dia ni player yang loyal macam tu lah. Dan Raheem Sterling ni dia katakan dia pindah daripada Manchester City musim ni sebab dia katakan tak dapat main lah. Raheem Sterling pun bagi tahu tak dapat main siapa, Shaw Am tu ya. Dan musim lepas Raheem Sterling mendapat minit terendah dalam permainan dia. Maksudnya sepanjang dia main bersama Manchester City, last season ni dia dapat minit terendah lah bersama Manchester City. Maksudnya paling kurang lah dia dapat main. Dia hanya berjaya mendapatkan 2,127 minit bersama Manchester City pada musim lepas. Ni tak larilah daripada sikap Guardiola suka rotate player. Dan Guardiola pun dah bagi tahu dah dekat player-player Manchester City, tak kira lah hang ni Haaland ke, hang ni De Bruyne ke, hang ni takkan dijanjikan tempat utama dekat Manchester City. Memandangkan Guardiola ni suka rotate player. Sebab kita tahu lah Guardiola ni banyak taktik dah. Dan bila taktik dia tak suit dengan seorang player tu, dia tukarlah player tu. Tapi walaupun Raheem Sterling ni dapat minit permainan yang rendah dekat musim lepas, dan ni juga telah berjaya menjadikan 13 gol.
dan buat 7 assist. Hampa tengoklah, dapat main sikit tapi skor 13 gol dan buat 7 assist. Lebih daripada semua winger Chelsea yang ada. Dan bagi aku, kedatangan Raheem Sterling dekat Chelsea ni adalah satu upgrading untuk Christian Pulisic ataupun Timo Werner ataupun Callum Hudson-Odoi. Sebab tiga-tiga player ni, kalau nak compare start dengan Sterling, memang Sterling menang lah. Timo Werner adalah seorang pemain sangat baik, tapi finishing dia sangat kurang. Hanya 30% saja shooting accuracy-nya pada musim lepas. Christian Pulisic dan juga Callum Hudson-Odoi ni, bagi aku mereka ni belum cukup bagus untuk bermain bersama taktik Tuchel ni. Walaupun macam kita tahu, Christian Pulisic ni dulu adalah core player bersama Thomas Tuchel. Tapi lah ni tak tahulah, prestasi dia drop sikit. Dan kalau hampa nak tahu, dalam 4 musim terakhir, dan kalau hampa nak tengok taktik Tuchel kan, Tuchel ni kan selalu gunakan 3-4-2-1, yang mana meletakkan Kai Havertz sebagai false 9. Sebab time tu Lukaku tak function, so terpaksa gunakan taktik lama, iaitu letakkan Havertz sebagai false 9. Dan Raheem Sterling ni boleh main sebagai winger, yang mana Raheem Sterling ni selalu operate sebagai winger di bahagian kiri. Dan macam apa tahulah, Raheem Sterling ni adalah seorang sangat laju, yang dribbling dia memang sangat baik. Dan kebaikan Raheem Sterling ni, dia sangat rajin untuk masuk ke dalam kotak penalti dengan masa yang cepat dan masa yang betul. Tapi finishing je tak betul. Dan ramai yang mengatakan Thomas Tuchel ni akan menukar taktik pada musim depan dengan menukar taktik 4-4-2, di mana Thomas Tuchel akan meletakkan Kai Havertz dekat depan bersama Raheem Sterling. Dan Raheem Sterling ni, apa jangan heran kalau dia main striker tengah. Dia ni memang boleh main dekat striker tengah, memandangkan dia seorang skorer yang klinikal, membuatkan dia boleh main dekat striker tengah. Dan kebijakan Chelsea mendapatkan Raheem Sterling dengan harga 45 juta pound. Dan waktu kawan ni umur 27 tahun. Waktu 27 tahun ni kira prime lah, prime Sterling lah tadi ni. Walaupun dia tengah perform, tapi jarang dapat bermain bersama Manchester City. Sebab betul lah, Manchester City depa ni, team depa ni level macam mana. Walaupun tak menang UCL, tapi depa ni kira antara the best team dekat dunia lah ni lah. So itulah bagi aku, Chelsea ni memang buat perjudian yang besar untuk mendapatkan Raheem Sterling. Kalau ramai yang mengatakan Raheem Sterling ni bukan seorang play star, walaupun dia ni bukanlah seorang player yang superstar, tapi dia ni adalah player yang sangat proven dekat Premier League. Dah skor lebih daripada 100 gol bersama Liverpool dan juga Manchester City. Apa lagi yang nak? Dia ni memang dah proven bersama Premier League. Dah biasa main dekat Premier League. Dah 10 tahun dah main dekat Premier League. So aku rasa dia tak ada masalah lah untuk main dekat Premier League. Cuma dia akan ambil masa sikit lah untuk adapt dengan sistem Tuchel. Ataupun sistem Tuchel tu akan dibuat berdasarkan permainan Sterling. Itulah benda yang aku nak tengok nanti. Dan hampa rasa permainan Sterling ni berbaloi ke dekat Chelsea? Ataupun hampa rasa siapa lagi yang sesuai dibeli melainkan Raheem Sterling ni? Kok hampa tak suka Sterling kan? Tapi Sterling ni padu. Komen kat bawah, okey? Dan itulah video kali ni. Terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Salehan. Assalamualaikum.